menjunjung titah berkenan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong dan duli-duli tuanku, maka adalah dengan ini diisytiharkan bahawa istiadat mewasalkan darjah kerabat diraja yang amat dihormati Perak oleh Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak Darul Rizwan kepada ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong dizahirkan sekarang.